Komuniti perusahaan kecil dan sederhana PKS kini berpeluang menikmati manfaat daripada dana iklan Digital Awesome bernilai RM21 juta yang turut menawarkan pengiklanan produk masing-masing di laman kandungan premium dengan jumlah capaian audiens ramai 15.8 juta. Dana iklan Digital Awesome yang dilancarkan menerusi kerjasama tiga badan iaitu Datel Asia Group, Ref Media Group dan Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC itu terhad kepada 1,000 usahawan pertama yang membuat permohonan. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, inisiatif membabitkan kerjasama antara swasta dan kerajaan itu disifatkan sebagai langkah yang akan memberi impak kepada tiga penjuru iaitu PKS, Platform Kandungan Tempatan dan Ekonomi Negara. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pelancaran Awesome Marketing 360 bersama Media Prima Berhad MPB di Hotel Pemain Bangsar pada Khamis. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Datel Asia Dato' Ashran Ghazi, Pengarah Urusan Kumpulan MPB Rafiq Razali, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC TS Mazir Aziz, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Telekom Malaysia Berhad TM Ahmad Huzaimi Matariz dan Pengarang Urusan Kumpulan The New Straits Times Press Malaysia Berhad NSTP dan juga Pengarang Kumpulan BH Dato' Ahmad Zaini Kamaruzaman. Awesome Marketing 360 bertujuan memberi pendedahan kepada PKS mengenai teknologi dan strategi pemasaran terkini. Tema utama diketengahkan adalah iklan teknologi kecerdasan buatan atau AI dan kandungan dengan ketiga-tiga elemen ini penting bagi memastikan pemasaran produk dan perkhidmatan PKS mendapat pelanggan pelaburan ROI yang dikendaki dengan kos paling efektif. Pada hari ini, MDEC, Datel Asia Group dan Media Prima akan melancarkan dana iklan Digital Awesome bernilai RM21 juta untuk menggalakkan 1,000 SME melaksanakan iklan di platform kandungan tempatan. Ini sememangnya merupakan contoh kerjasama pihak swasta dan kerajaan yang sangat dialu-alukan. Dana ini merupakan sumbangan pihak swasta, Datel dan Rev Media Group yang disokong oleh MDEC. Inisiatif murni ini perlu dicontohi kerana ia memberi impak kepada tiga penjuru ekonomi, kepada SME, kepada platform konten tempatan serta kepada ekonomi negara kita. Mengikut data, rakyat Malaysia membelanjakan dalam lingkungan RM2 bilion di platform Facebook sahaja. Secara tak langsung, ringgit Malaysia keluar dan tidak menjana pusingan ekonomi dalam negara kita. Melalui pelancaran dana ini, saya harap sebahagian daripada perbelanjaan pengiklanan ini dapat kembali ke dalam ekosistem tempatan dan menjana ekonomi tempatan.